ngoriwa lu ngai chama tiako kini aku foto rejik. Yuko kini mana yoko kujiga ni tiu koko atama ready. Tolo to yoko atama baca mak nyama ngabar nai. Ama mi tiu mukno aku rong najik. Aringai kaku kuta nevi midang. Hai mau ngadu kena gitu yang kuni kamu rakalu. Mamu ngoriwa lu ngai chama tiako kujiga aku foto. Kepa iya nyama ngadu dan. Mamu ngai chama tiako aku foto rejik. Mati kini mau dukul je kerikak. Anai nara mana tangadu. Mamro pia pun dia sama rigi tengah gitu pia bade kalau mana ginde aramunya dia orang itu zaman aja kini orang orang itu nyaman. Nama mengapa tak dia jago kau kujik? Ilio kono royong. Nama segi dua orang agak rokok enak. Ija orang orang itu kau tidak kau kini cewek ay. Ini cewek mana? Ani mana kita polo ini lope lope hari puni. Yang ini mau segi jual lope ikut aku ada mari ringan aku ini ada dia. Nere mulutnya ani ini ada mari kita polo gua baca jual ada ada. Nere ngah, aku kaya nyutung kaya main gua lagi ngah tamar. Apa lu gua apa dia na? Hari kaya gini ngah kaya kro. Apa? Apa? Apa kita napa aku ngulawi? Umu gini kile. Apa kita napa aku kuni ngah buat? Hanya mangal tu mula rumus. Nagina kaderu, mana dah angka jangan kah kaderu anak uyang, aku juga mukerang. Mana kini agi monotolo tu uyang. Mereka kaku. Ane mereka gini dukun. Bal, dukun. Omu tu dah jauh di baru. Tara mati jadi ngah tu gigi kok ama. Kamu ni aku ayam, tali urubak buanak. Arah itu tunggu mama nak ikut. Ane mereka gini. Omu tu nai. Omu tu aku di baru. Omu tu aku di baru. Emam ni gue agi ni ada. Aku kulu siapa lah? Tunggu mama no. Kerikak. Kerikak. Kijong, aku kau kupai jik. Aisyah minta aku kau kata marah. Kau kau majikara kijong. Lakini aku nak bayar nangal. Semua ngepet dari tiada kau kau. Aku kau kijong aku lo dikulo jik. Ani jual tanya marah ni aku itu alat tu amang aku. Aku rumah tu bayar nangal tu. Kalau ni aku kau kau kata marah. Ojeri ayang. Kalau malu kulo kau kira awak sih. Iko angin api arahkan. Ani panu guru ni ada apa-apa kun. Iko wari tu ringa tu. Ini dia nak apa-apa kun tanya. Iko wari tu riada ni kanga tu ko angin. Ibu baca bal. Abalah ya di. Kini agak dia ko kungin tu gam. Ani rika gini tu kun. Foto nai. Aku di kerawang na. Apa? Iko apa nak kalah siap baru. Hey, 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 hey,